Malaysia. Prosiding inquest menyiasat punca kematian anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim ditangguhkan hari ini. Mahkamah Koroner membenarkan pihak berkepentingan dalam inquest melawat Balai Bomba dan Penyelamat Subang Jaya bagi melihat van unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS yang terbabit dalam rusuhan di tapak kuil Sri Maha Mariaman USJ 25 Subang Jaya tahun lalu. Lawatan itu bertujuan mencapai keputusan lebih adil kerana ianya merupakan bukti penting dalam inquest tersebut. Selain itu, berkaitan dengan kenyataan saksi ke-29 iaitu bekas pakar forensik Hospital Chancellor Tuanku Muhriz UKM HCTM Profesor Dr. Shahrum Abdul Wahid semalam. Semua pihak berkepentingan meluangkan masa kira-kira sejam mengumpul maklumat mengenai van yang dinaiki Muhammad Adib, terutamanya di bahagian pintu hadapan van itu. Bagaimanapun, pihak media tidak dibenarkan berada di lokasi semasa perbincangan berlangsung. Prosiding disambung semula esok.